Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh tak penuhkan saf hadapan? Kerana saf belakang ni biasa banyak syaitan. <laughs> Okey, okay, jom. Masuk ke hadapan. Saya kalau boleh ingat nak suruh awak semua duduk bawah ni. Je, kita cerita-cerita. Dia dah petang-petang ni. Saya tahu dah boring. Dan kemudian dah ngantuk. Tadi makan lagi banyak. Jadi ingat petang ni kita bercerita-cerita saja. Boleh tak? Okey. kalau biasa duduk macam gini sedapnya kalau ada gitar kan tapi saya tak reti main gitar benda-benda jahiliah ni saya tak reti okey bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin wa bihi nastain wa salatu wassalamu ala rasul amin wa ba'd uh, jadi sahabat-sahabat sekalian yang saya kasihi uh, saya rasa dah banyak dibincangkan dalam sesi sebelum makan tadi berkaitan dengan apalah tajuk yang kita nak bincangkan ni. Jadi petang ni walaupun tajuk yang diberikan kepada saya disiplin yang perlu dikuasai. Saya rasa kalau saya teruskan disiplin-disiplin tu lepas 15 minit saya akan dapati semuanya disiplin tidur. Dan saya pun dengan tu ni saya dengan saya pun tidur. Jadi kita nak ringkaskan cerita macam mana kamu nak faham disiplin tak disiplin itu terserah sendiri tapi ada beberapa cerita yang saya nak kongsikan. Okey. Pertama sebelum kita nak berkongsi cerita ni Ni saya dah bilang dekat Ustaz Zairudin lah. Perkataan protas ni boleh diterima. Perkataannya sedap. professional Ustaz. Dia tak payah ubah-ubah lah. Kalau Ustaz professional, dia lah protas. Kalau professional yang ada kualiti Ustaz, dia pun protas. Uspro ni nak sebut pun tak sedap. Kan? Okay. Ada kalau protas ni kamu tahulah sejarahnya ada Saya ada orang buat tesis master eh tentangnya. Ha, tapi Uspro ni tak ada. Dan orang yang pertama bawa nama Uspro ni ialah Zamihan Mazin. Ha, sebab dia tak puas hati dengan protas dia kata tak ada protas yang ada hanya Uspro. Okey. Ha, itu memang ada dia sebut dalam mana tu saya ingat. Okay, tapi tak apalah. Kita tak kisah. La mushahata fil istilah. Ulama usul fiqh kata tak payah gaduh-gaduh lah bab istilah. Ha, ibra bil musamayat, la bil asma' Yang penting kita lihat kepada apa yang dinamakan tu dan bukan kepada penjenamaannya. Okay. Itu bahasa usul fik lah. Untuk siapa yang poyo sikit bolehlah perasan. Jadi, rakan-rakan sekalian, cerita tentang protas ni, boleh tak saya boringkan anda sekalian dengan satu cerita hidup saya? dia nak jadi ahli motivasi terkenal dia kena cakap banyak cakap pasal saya. saya tak suka cakap pasal saya. Saya cakap gua lu aje. Taklah bukan. Ana anta. Okey. Dia semua tak elok bila cakap pasal saya ni dia perasan macam dia best poyo kata orang-orang muda. Ya. kalau orang tua dia kata ini perasan kan. Okey. Pertama kali dalam hidup saya berjumpa protas ni ialah di Johor Baru, Johor Darul Takzim. JDT yang amat terkenal dan luas kuasanya itu. Eh, ramai orang Johor eh? Okay. Okey. Bagaimana saya berjumpa dengan spesies bernama Protaz ini? Daripada manakah asalnya? Surah manakah dia disebutkan? Ada panjang ceritanya. Dia bermula dengan keputusan paling besar yang saya tak akan menyesal saya ambil dalam hidup saya iaitu untuk belajar agama. Dan masuk sekolah agama rakyat, sekolah Arab. Walaupun pada asalnya saya bersekolah di sekolah kafir. English College namanya. Yang umurnya telah lebih 100 tahun. Eh, yang umurnya 100 tahun tahun ini. Yalah dia kalau tak Islam kafir. Macam gitu ke? Bukan. Okey. Nama Islamnya Maktab Sultan Abu Bakar. Jadi dia asalnya dia kafir kemudian dia sudah masuk Islam. ada umurnya 100 tahun, dia kembali nama kafirnya English College. Ha, jadi kita orang ni pun dah jadi ekoba. English College Old Boys. Ha, ada kafe balik lah. ini kita tak boleh simple itulah nak kafe Islam. Eh. Ya? Kerana dalam Islam tu banyak ruang kelabu daripada hitam dan putihnya. Bab akidah, ya. Hitam dan putih. Tauhid, syirik. Betul tak? Bab ibadah begitu juga. Ibadah pada Allah ataupun ibadah kepada selain pada Allah. Itu clear kan? Tapi dalam kehidupan dunia ni, dia banyak ruang kelabunya. Betul. Itu yang Piramli bilang, masuk angin, eh apa, keluar asap. Ha, dia banyak kelabu, sebab kelabu tu kalanya asap. Okay. Jadi, saya teringat, antara perkara yang menyebabkan saya minat nak belajar agama, antara lah, bukan main factor, antara. Ialah kerana saya tak suka tengok orang-orang agama. Tak suka tengok ustaz-ustaz. Di zaman tu. ni zaman 80-an. Sebab apa? Pertama, dia cakap bahasa yang kita orang muda tak faham. Dululah, dia bukan, ni sebelum Mak Zahidro semua timbul. Sebelum munculnya Ustaz Amin lah apa semua ni kan, Mazah kan. Ini dulu punya cerita. Yang keduanya, mereka ni macam perasan bear saja. Kalau dia start ceramah, kita ni memang tak baik, semuanya jahat. Kan? Kita ni semua hidup dalam maksiat, bertaubatlah. Kemudian dia kalau ceramah, Terutama kat Johor dulu, ada seorang penceramah tu. Suka jerit-jerit. Senak perut saya. Kan? Kita orang-orang muda kalau nak berjerit, kau nyanyi dekat tu lah. Heavy metal, trash tu. Itu kau jerit lah. Tapi kalau cerah agama, kita datang nak jadi baik dah ni. Apa yang kau marah-marah kan kita belang, padang ke? Eh? Kan? Tak jadi, dia ceramah jerit-jerit. Ni apa punya cerita? Dan kemudian kadang topik dia cerita tu boring. Macam dia tak connected to the real life. Dia tidak terikat ataupun dia seolah macam kaki tak tak berjejak ke bumi tu. Kan? Jadi kalau zaman dulu yang kadang kita minatnya bola, kadang kita minatnya dengan apa kumpulan-kumpulan orang putih, itu zaman Madonna, kan? Ada kumpulan nyanyi namanya Bros. Engkau orang tak tahu. Ini zaman dulu punya. Kan? Che, boyo lah tu. Kan? jadi cerita gitu. Ayuh ustaz, ustaz ni tak tahu. Dia balik-baliknya cerita benda yang kita pelik kadang selalunya yang paling boring sekali ialah bila kita tanya kadang-kadang dia tak mau jawab. Kadang kita kena marah lagi bila tanya, kan? dan lagi lagi kadang tak boleh terima dia gagal membawa logik. Dan kadang-kadang agama itu nampak macam tak logik saja. Nampak macam benda-benda yang lucu, benda-benda yang kelakar, benda-benda yang mengarut saja. Jadi pada waktu tu, timbul di hati saya kata, aku tak yakin ini Islam yang betul lah. Kalau Islam betul dia tak jadi macam gini punya kelakar ni. Dia tak akan jadi macam gini punya susah. Dia tak akan jadi macam gini punya kita katakan tak logik. Ah, akhirnya saya ambil keputusan untuk belajar agama. Biar aku belajar agama sendiri. biar aku tahu bahawa adanya Islam yang lebih indah daripada itu. Sebelum kita pergi lebih lanjut eh. Tadi saya ada bual dengan apa kakak-kakak dengan abang-abang wartawan Sinar Harian kamu. Kita bual tentang apa? Tentang budak OKU. Tahu kan yang kes budak OKU 15 tahun yang dikurung di dalam uh, flat kan? Saya semalam balik daripada Kedah tengok oh, Allah sedih tersentap hatilah. Apa sebab jadi macam itu? Agak-agak apa sebab? Hmm? Ini sebab tidak ada iman. Tidak beriman kepada Allah SWT. Kan? Maka jadilah seperti itu ke apa, apa Kerana tidak dilaksanakan hukum hudud, maka jadi seperti itu. Atau kerana tidak tertegaknya negara Islam yang diperintah oleh khalifah, maka berlaku seperti itu. Ya ke? Tak. Eh, ini tak tak sokong Islam apa? Okey, dia ada banyak sebab lah. Kita nak listkan satu, dua, tiga. Tapi paling penting, hilang sifat manusiawi. Hilang sifat manusiawi. Kenapa hilang sifat manusiawi? Dia ada pelbagai faktor. Eh. Yang pertamanya, sistem pendidikan kita tidak menjadikan kita manusia yang manusiawi. Dia jadikan kita hanya sebagai alat untuk mendapatkan A yang banyak, akhirnya guru besar bangga sebab sekolah ada skor banyak A. Betul? Bangga. Di peringkat daerah kita dapat A paling banyak. Wah, kita pering prestasi paling baik dulu pengetua sebelum aku A-nya sikit aku jadi pengetua A-nya banyak biasanya pengetua perempuan PL macam gitu tak nah, so, contohnya lah contoh tak betul kan ni ustaz ni kau tadi bilang ustaz-ustaz apa marah orang kau pun marah tapi bukan marah ni gurau kan kalau marah kena jual kan jadi anak-anak ni yang sepatutnya datang ke sekolah dididik untuk menjadi manusia tapi tidak di peringkat rendah lagi telah dididik untuk apa? Jadi alat untuk menjawab soalan periksa. Kadang-kadang saya tak pasti apa bezanya anak-anak di sekolah ni dengan tikus-tikus di makmal. Mereka menjadi bahan percubaan. Mula-mula PBS tak boleh ganti PT3. T3. P3, T3, T3. Ha, tak boleh T3 kita ganti ini. Dulunya SRP kita tukar PMR. Eh ni apa ni? Ini manusia tau, ini bukan genipik, ini bukan tikus-tikus makmal. Ini manusia, ini bukan robot tau. Sepatutnya pendidikan awal melahirkan kepada kita sifat manusiawi. Sifat hormat menghormati. Sifat menghargai perbezaan. Sikap melihat manusia itu sebagai manusia dan bukan sebagai aset, bukan sebagai simbol untuk memuaskan nafsu, bukan sebagai sasaran-sasaran untuk kita jadikan diri kita kaya. Tetapi ini manusia yang punya hati, punya naluri, punya domir, punya perasaan dan punya keupayaan untuk sama-sama membangunkan negara ini. Tak adalah panggil orang penceroboh. Okay. Jadi bila kita gagal memanusiakan manusia, memanusiawikan manusia, itu hanya kecil. Itu yang hidup dijadikan macam gitu kurung. Habis yang campak anak daripada ni? Campak anak daripada apa campak anak daripada pula? Campak anak ke dalam longkang, buang anak dan sebagainya. Kenapa apa? Sifat manusia itu tak ditetapkan, eh tidak diterapkan. Malah dalam pendidikan agama kita pun kita seakan-akan meminggirkan manusiawi itu sendiri. Agama ni jadi macam manual hukum. Biasa kalau ustaz ni kerjanya cakap pasal hukum ya, betul tak? Nampak orang tak pakai tudung, masuk neraka, nanti rambut kena tarik, buah dada kena tarik keliling kat neraka kena gantung. Kan? Ini kalau apa ni tak semayang nanti kau kena hukum gini-gini. -gini. Ini kau kalau pakai macam gini, ah ini hukumnya begini. Kau macam gini hukumnya begini. Semuanya hukum. Kadang-kadang kerangka yang ideal yang disebutkan dalam Quran dan sunnah itu bila dibawa ke realiti kadang-kadang kena lihat pada konteksnya. Tetapi bila gagal nak faham konteks Islamnya jadi macam tak sesuai dengan zaman. Tadi ada seorang doktor eh tanyakan pada saya. Dia kata untuk pesakit dia nak menunaikan ibadah kan ada rukhsah. Tahu rukhsah? Tak pernah dengar. Keringanan. Contohnya apa? Contohnya orang tak boleh solat berdiri dia boleh duduk. Tak boleh duduk boleh baring, kan? Tak boleh baring, boleh gerak mata. Anak saya ni waktu apa ni musim sejuk lah masa duduk kat luar dulu. Dia dengar lah kita cerita tentang rosah pun bila dia tanya. Abati, boleh tak nak semayang baring aja kata katil. Sebab solat subuh dia malas nak bangun. Dia kata kemudian nak ambil wuduk sejuk lah boleh tak ada tayamum aja. Saya kata boleh kalau tak boleh bangun. Ini tak boleh bangun lah ni. Oh, gitu. Kalau kaki hilang, kaki kena potong. Eh tak, kaki ada. Ha, siapa buat macam gitu boleh bangun nanti kaki hilang. Oh, laju dia bangun yeah. ha. eh. Rusak, contohnya lah. Orang yang sakit boleh buka puasa belakang dia kena qada semula, kan? Ataupun apa? Orang yang pergi musafir boleh jamak ataupun kasarkan solatnya. Orang sakit, orang sakit ni biasa kita pergi hospital, Kan? Ramai yang solat tak? Ramai tak solat. Patutnya waktu sakit, waktu, waktu kita diuji, waktu itu yang lagi dekat dengan Tuhan. Lagi kita kena ibadat dengan Tuhan. Lagi kita kena kembali kepada Allah SWT. Tapi waktu itulah, tak apa nanti baik sakit, aku kodok solat. Mungkin aku kau boleh baik ke? Kau boleh jamin kau baik ke? Kalau esok, kalau inna lillah, eh, ini orang tua, -tua lah. Dia kata, orang tua, -tua Johor. Dia kata, kalau orang mati tu, ini, ini sudah kalu. Apa kalu rupanya? Wa qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ayat Quran tu, dia kata. Okay, sebab orang Melayu ni, inna lillah ni sinonimnya mati. Sedangkan itu kecelakaan. Orang aksiden pun kita inna lillah. Orang terpijak paku pun inna lillah. Kan? Orang bawa pinggan jatuh, inna lillah. Ni tak kita? Eh dia macam mana kawan kita? Dia aksiden lah. Innalillah. Eh, dia tak mati hidup lagi. Iyalah. Dia ingat innalillah tu bila dah mati saja. Kan? Lagi pula, eh, dia tu jatuh motor. Innalillah. Eh, dia hidup lagi lah. Tak. Innalillah itu memang doa. Kan? Cara kita respon kalau orang, orang tu, kemalangan, orang tu kecelakaan. Tak semestinya dia mati. Kan? Okey, tak apa. Bagi orang yang sakit itu, sepatutnya dekat dirinya kepada Allah. Jadi Mungkin ada doktor yang tanya, Ustaz kalau nak suruh dia solat macam gini, macam gini, tapi dalam mazhab syafi'i tak boleh, dalam mazhab gini, kita nak terang tak? Dalam mazhab syafi'i begini, mazhab macam gini, macam ini. Orang, kalau dia tengah apa, lemas, dalam laut, waktu tu campakkan boya aja. Bukannya kita nak ajar dia berenang. Tak ada, okey, okey. Dia tengah lemas, eh? Ya? berenang macam gini tau. belakang kena terapung kan. Ha, kemudian kena stroke macam gini sikit. Ambil napalm macam gini. Kawan tu dah mati dah. Jadi begitu juga orang tengah sakit tu. Apa jadang kau nak cerita tentang apa? Oh ini mazhab ni macam gini. Tak ada. Hajiah kena yang penting dia buat ibadat. Yang penting dia connected kepada Allah SWT. Ini kadang-kadang dulu menyebabkan saya tak suka kepada ustaz-ustaz. Kerana dia tak ada common sense seperti ini. Eh, ini tak boleh ikut mazhab kita tak boleh. Ikut gini tak boleh. Oh dia sepatut kena gini. Eh orang tengah sakit ni kita bagi yang paling mudah untuk dia dekat dengan Allah SWT. Paling simple dia dengan Allah Taala, kan? Jadi, kerana sikap seperti ini kadang, kita jadi, saya pada waktu itu jadi begitu kritis. Kata, decide saya nak belajar agama. Jadi, bila belajar agama, di waktu di JB itu, saya Allah Taala telah pertemukan Alhamdulillah dengan sekelompok manusia yang matanya dua, hidungnya satu. Eh, memanglah manusia kan. Dia orang ni pensyarah-pensyarah daripada UTM kebanyakannya. Ada separuh tu pelajar UTM lah. Dia pakai pakai smart. Pergi masjid dia pakai baju kemeja. Sekarang ni biasa. Dulu dulu kalau pergi masjid pakai baju kemeja tu, satu masjid tengok kau. Ini apa cerita? Ini lelaki lah, perempuan dia tak pakai baju kemeja kan? Isteri-isteri pakai tudung labuh kan. Tapi cakap orang putih. Semayang tak pernah tinggal jemaah. Kemudian dia bila cakap Melayu dia sudah ananta. Kemudian dia ada usrah lah ada apa. Jadi saya tertarik <tuh> tau. Sebagai orang yang ingin belajar agama pada waktu tu, saya kata ini version baru ni. Ustaz, Ustaz pun tak ada ni macam tau. Dia pergi masjid dengan tak pakai kopiah, pakai baju tak in, macam kamu lah. Tapi dia tak pakai tie lah. Arab je pergi semayang pakai tie kan. Jadi dia, dia pakai kemas begitu. Terkenal kalau dekat taman tu, eh, ini siapa? Ini orang IRC. Orang IRC ni apa? Orang yang pergi masjid pakai baju kemeja. Kemudian cakap Melayu tak reti, dia cakap orang putih belagak, kan. Tapi dia orang baik orangnya. Eh tak orang baik, dia semayang. kan. Jadi saya jumpa dengan kelompok macam gini. Kelompok macam gini ni, mereka ni ada usrahnya, ada daurahnya, tapi ada engineer ada yang doktor, ada doktor tempat pakar tu. Dan ada di antara mereka yang orang profesional. Jadi saya agak tertarik dengan mereka nak bercampur bergaul kerana saya rasakan ini satu benda yang istimewa. Islam bukan dalam bentuknya yang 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 tradisi. Sebab kalau dulu, kalau mau Islam itu mau mau mau, mau pasang serban. Itu kena pakai jubah. So, saya pun masa baru-baru semangat nak ikut-ikut ni memang pakai sebab pakai jubah keluar-keluar 3 4 40 hari semua. Jadi ingatkan Islam macam gitu ya tapi eh tengok puak-puak ni pun. Kemudian bila dia cerita dengan ayat Quran dengan hadis, wah saya rasa ini menarik. Pada waktu itu 80-an. Ini kita tak cerita hari ini. Eh, tak cerita pada hari ini, tak cerita pada tahun lepas. Ini cerita dulu. 80-an berapa? Eh? Berapa tahun eh? 30 tahun eh? Eh takkan saya setua tu saya ni muda lagi baru 25. Kan? Jadi nak cerita banyak itu mereka telah membuka satu ruang baru. Sehinggalah tapi perasaan saya masih tak puas hati. Masih tak puas hati kerana apa? Saya lihat alhamdulillah lah mereka sekurang-kurangnya baru saya dapat tahu orang-orang ini yang profesional seperti ini waktu mereka belajar kat UK baru mereka terima ni kesedaran untuk beramal dengan Islam. Ha, jadi dengan kesedaran itu mereka dengan buat dakwah, buat usrah, buat jamaah kan. Dengan gitu. Tapi saya tak nampak modelnya ustaz-ustaz bagaimana. Ha, sebab kalau ustaz-ustaznya masih lagi kelilingnya saya lihat pada itu tu masih sikap macam gitulah. Masih judgemental, orang ni salah, orang ni salah, orang ni salah yang betul aku seorang saja. Aku dan kawan-kawanku. Macamlah syurga tu kecil sangat untuk kau orang ya. Syurga itu kan luas. Kan? Ardu sama wa tiwal ard. Takkan untuk di dua tiga ketua saja. Kan? Jadi, dalam saya mencari itu. Dalam saya mencari, saya bertemu. Ah, ini dekat JB lah. Semua cerita di JB ni. JB tempat istimewa tau. Roti kacang pula sedap dekat Lakin Bomba. Jadi, pada waktu itu, saya bertemu dengan seorang ustaz. Oh, ah, ini agak berbeza. Sebab apa? Setiap benda itu ada ada dalilnya lah. Bila benda tak ada dalil, dia bilang bidah. Ah. ah, jadi saya kata ini menarik. Sebab apa? At least aku firm. Kenapa aku buat ini? Ini ada dalilnya. Buat gini ada hadisnya. Buat gini ada dalil. Orang lain buat tak ada dalil. Orang lain buat bidah. Ah. Kan? Wah, wow, rasa seronok sebab kita paling best, orang lain salah. Tapi dia telah membentuk dalam diri saya satu manhaj Iaitu Nak beragama kita kena tahu Dalil Tak lama lepas tu saya jumpa dengan lagi best juga Ini lagi best apa? Dalil pun Kena dalil yang betul Satu kelompok ni Dalil yang betul hanya berdasarkan Quran dan Alul Bait dia kata. Tahu Alul Bait? Keluarga Nabi. Saya jumpa geng Syiah. Wah, ini lagi best. Kan? Lagi makin kecil orang kat syurga. Syurga yang punya besar tu jadi makin kecil, makin kecil, makin kecil. Wah. Jadi waktu tu adalah dengan pergi mereka punya program-program sambutan sehinggalah saya apa dengan rakan-rakan berjaya membawa kan yang geng Syiah ni untuk bertemu dengan ustaz ni yang saya jumpa tadi yang cari dalil-dalil tu. Ah ha, time tu dengan geng dengan geng protas ni saya nampak dia orang ni tak reti sangat aku yang lebih tahu. Jadi waktu debat. Jadi bila waktu debat itu ternyata geng Syiah itu kalah. Ustaz yang bawa dalil bawa dalil itu, hujahnya lebih kuat. Alhamdulillah akhirnya ku terselamat daripada Syiah. Kan. Tetapi bila pergi Jordan bila pergi Jordan saya dapati rupanya ruang ilmu ni terlalu luas. Yang saya sangka kan Saya seorang aja ada dalil Rupanya tak betul Orang lain pun ada dalil Cuma masalahnya Bila saya dekat Malaysia Ustaz-ustaz yang keliling saya itu Gagal mengemukakan dalil ha. Jadi bila kita bincang tentang satu perkara Contohlah paling simple Tentang baca kunut Itu jamlah. Kita rasa Ini dalilnya tu dalil tak betul lah. Sekali kita pergi dalam buat pengkajian Eh Ini setiap mazhab ada dalilnya Dan setiap mazhab ada methodnya Setiap mazhab ada caranya. Kan? Jadi kita dah subhanallah. Baru terasa keciknya diri kita. Yang kita rasa kita betul semua, rupanya semua tanggapan kita tu bukanlah salah. Tetapi masih tak betul. Banyak benda yang kita tak tahu. Jadi waktu tu antara benda yang saya belajar ialah bahawa setiap perkara perlu dalil dan perlu kepada sandaran dalil yang sahih. Tetapi juga kita perlu lihat kepada dalil orang lain dan perlu memahami cara kaedah orang lain berdalil. Jadi pada waktu itu kita jadi respect kepada para ulama. Kita jadi respect kepada ikhtilaf yang ada. Ikhtilaf ni bukan saja-saja. Ikhtilaf ni berdasarkan sumber kewarakan untuk setiap ulama itu nak dapatkan yang terbaik untuk mereka melakukan apa yang diterima oleh Allah Subhanahu taala. Jadi pada waktu itu antara kawan yang saya rasa bila jumpa puas hati dia bagikan apa ni bimbingan ataupun perbincangan ialah Dr Mazhar Sebab tu saya berkawan dengan dia waktu tu kami jemaah lain-lain. dia jemaah lebih radikal. Saya jemaah lebih profesional. Tetapi rupanya ukhuwah ini merentasi jemaah. Ukhuwah ini merentasi fikrah. Ah kawan dengan Ustaz Asrizal semua tu dia ya, malas lain, lain tapi kita punya hati sama. Ha, fikrahnya sama. Itu kawan sampai sekarang. Sampai dah beranak cucu belum ada lagi kan. Tapi maksudnya kenapa kenapa pada waktu itu kita belajar untuk adanya manhaj adanya method. Ya. Jadi bila nak ceritanya manhaj dan method ni ialah untuk memahami bagaimana cara beragama. Kadang-kadang akhirnya saya sedari bahawa agama yang jadi lucu Agama yang jadi lawak tu apabila tidak ada manhaj dan tidak ada method di dalam kita beragama dalam kita belajar. Jadi bagi golongan profesional yang saya jumpa itu mereka ada manhaj ada method sebab tu Islamnya nampak cantik. Cuma sekarang ni bagi dalam keadaan sekarang isu yang saya ingin bawakan ialah memanusiawikan Islam itu sendiri. Kita kembali kepada cerita OKU okay? Kan saya katakan kita tidak manusiawi kan kalau lihat dengan dikunci budak tu dikurung siapa yang perlu dipersalahkan kita tu mak dia lah mak dia dikurung takkan kita pula apa kena guna kita takkan pak cik kita kat kampung tu yang bersalah lah. mak mak dia lah okey persoalan kita pergi lebih lanjut lagi kenapa mak dia kurung kalau kita tengok rumah dia tengok tengok, tengok kat berita Rumah dia miskin kan Orang tidak berada okay. Bayangkan Kalau kita di tempat mak dia Dengan duit tak ada nak bagi makan anak-anak lain Sedangkan anak-anak ni Perlu perhatian khas Dia perlu bekerja dan sebagainya Takkah bila dia dapat Anak tu saja Dia rasa bahawa ya Allah akulah orang paling rugi di dunia ini Apalah Sialnya nasib aku ini Dapat anak yang seperti ini Bagaimana lah aku nak menanggung dan ini kebanyakan yang dihadapi oleh ibu bapa Yang berpendapatan rendah Yang daripada kelas pekerja Apabila mendapat anak OKU okay Kenapa? Pertama sekali Seperti kita katakan Kita tak diajarkan untuk manusiawi kan Manusia itu sendiri Tak nampak bahawa Macam mana cacat anak kita dapat pun Ini anugerah Allah Ada satu cerita Ni cerita ni cerita Kristian. Boleh cerita tak kat sini? Jais nanti datang serbu tak? Tak serbu eh. Pak pastikan eh, kalau kena saya tak tanggungjawab. Okey. Eh, sebab ni kat Selangor tau. Okey. Satu dialog ni cerita Kristian lah. Satu dialog. Dia kata Tuhan tu betul ke kasih sayangkan kita? Jadi orang yang kuat agamanya dia kata, "Ya, Tuhan kasih sayangkan kita." Jadi kawan dia tanya, kalau Tuhan kasih sayangkan kita, kenapa diciptakan orang cacat? Kenapa diciptakan orang miskin? Kenapa diciptakan ada orang yang kebuluran? Kenapa diciptakan orang yang bernasib tidak baik? Kalau kita nak jawab macam mana? Adalah hikmahnya, ada curga menanti di akhirat nanti. Full stop. Jadi kita tak payah buat apa-apa. Betul tak? Dia jawab apa? Yang padri itu jawab simple saja. Ya, Allah Ta'ala cintakan mereka. Dengan eh, Dia tak kata Allah Ta'ala lah, nanti tak boleh masuk selangor kan? dia kata God loves them. Dia kata but how? By creating us. Tuhan sayangkan mereka dengan menciptakan kita yang sempurna, kita yang ada duit berbanding mereka, kita yang lebih bernasib baik. Jadi Tuhan juga sayangkan kita dengan beri ciptakan mereka dengan bagi kita peluang untuk jaga mereka, untuk bantu mereka, untuk hulurkan bantuan kepada mereka. Nampak? Inilah Islam. Tapi Islam ni malangnya saya tidak jumpa masa dulu. Karena Islam yang saya jumpa hanyalah belajar rukun solat itu 13. Ambil wuduk itu bermula dengan niat dengan air yang apa ni air yang suci air mustakmal tak boleh yang membatalkan niat itu yang membatalkan wudu itu dengan kentut kan tersentuh gitu orang ini wahabi orang itu bidaah dan itu jadinya agama yang kita diajarkan itu lebih berbentuk judgemental, menghukum hukum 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 Nengok orang dari kacamata sama ada ni ahli syurga ataupun ahli neraka assalamualaikum ahli syurga Nora Daini ambil wudu. Okey. Tahu cerita tak? Tak tahu lah pernah aku cerita. Okey. Ustaz tunggu aku datang kan. Okey. Jadi agama yang semacam ini yang kita hilang. Agama yang wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jadi rahmat keliling alam. Itu yang saya pernah tanya kan. Kadang-kadang bila kita sebut hari ini bila orang kata nak beramal Terutama di bulan puasa ni, nanti tengok ustaz-ustaz dia bagi tazkirah belakang tazkirah dia akan kutip duit untuk mahat tafiz. kan normal biasa kalau ceramah kat masjid pun sebab nanti ustaz tu boleh dapat 50% Daripada kutipan kau tak kurang sikit 45% okey biasanya kalau orang nak beramal apa buat sekolah tahfiz betul tak ha? buat sekolah tahfiz siapa ingin amal jariah ilmu yuntafa'u bihi maka buatlah ni innal hasanati bi'asyari amsalihah Amalan digandakan 10 kali ganda. Jadi apa? Buka tafiz. Tafiz tak cukup. Tafiz anak yatim. Two in one. Bagi derma kat kami, orang tafiz plus menjaga anak yatim. Aku dan anak yatim seperti ini, Nabi kata. Ha, tengok tuan-tuan pun bagi sumbangan kepada tafiz anak yatim saya. InsyaAllah tuan-tuan boleh masuk syurga. Jadi kita nampak benda tu very superficial. Superficial. Hanya untuk orang tafiz, hanya untuk anak yatim. Buka rumah OKU, ada orang nak derma tak? Rumah OKU, saya buat sekolah OKU untuk budak Down Syndrome. Dia tak ada tafiz kerana dia orang baca Quran pun tak boleh. Okey, mau tak derma? Eh tak boleh ustaz, nanti dia tak baca Quran saya tak dapat pahala. Ini untuk orang orang cacat. Dia anak yatim ke ada mak bapak? Dia ada mak bapak. Oh tak boleh, saya bagi anak yatim saja. Mak mamak dia miskinlah duduk kat PPRT. Tak apa. Boleh boleh keluar zakat? Tak boleh dia bukan asnaf. Okey, satu lagi. Kalau saya buka hospice, eh sorry, saya buka pusat jagaan anjing. Katalah saya sebagai ustaz, pusat jagaan anjing Islam. Eh, bukan anjing Islam, pusat Islam jagaan anjing. Untuk menjaga anjing liar bagi makan. Kalau anda menyumbang boleh masuk syurga tak? Hush, anjing. Astaghfirullahalazim. Pusat jagaan babi? Lagilah. <guluh> bagi kad beri. Ya, yeah, bukan. Okey. Anjing. Ish, astaghfirullahalazim. Pusat jagaan binatang? Apa ni? Macam mana nak masuk syurga? Tapi ingat hadis wanita pelacur bagi minum anjing Allah Taala janjikan syurga. Wanita yang kuat beribadah Kucing dia masuk dia kurung Dia puasa Dia solat tahajud Dia solat tak tinggal Kucing dia kurung sampai lapar sampai mati Dijanjikan neraka Kalau buat pusat jaga anjing yang Pak Cik tu jaga kat kedah tu Kita bantu Boleh masuk syurga tak? Okay. Islam macam gini yang kita hilang Dia tak belajar kat sekolah Kita belajar kat sekolah Ambil wuduk semacam ini Semacam ini Semacam ini Batal wuduk bila semacam itu kan bila tersentuh akhirnya ber, apa bertengkarlah eh tak sentuh tak batal lah. yang batal tu kalau ginilah eh tak yang gini engkau wahabi engkau bidaah aje agama tu jadi pemecah belah bukan faktor untuk bersatu dan bukan faktor untuk memanusiakan manusia tolak tepilah uspro ke protas tapi kalau apa Islam yang kita bawa itu tidak memanusiakan kita, Istilah-istilah ini tidak ada gunanya. Sebab itu kadang-kadang saya rasa bila melihat ada beberapa rakan saya yang dia membuat kajian tentang pengurusan sisa pepejal. Mana tu pengurusan sisa pepejal? Apa maksud pengurusan sisa pepejal? Bahasa kasarnya kita kata sampah lah. Ha, tapi bahasa poyonya lah pengurusan sisa pepejal sampah bagaimana kat Malaysia kita uruskan biasa pergi selayang bukit sampah bukit sampah okay. kalau di negara maju bagaimana mereka uruskan pertama sekali sebelum nak uruskan dia bezakan yang mana boleh recycle yang mana tak boleh recycle sebab itu di rumah-rumah orang negara maju tong sampahnya ada dua ataupun tiga jenis Pertamanya recyclable item. Kertas, botol, apa, letak satu tong. Jadi akan ada lori yang akan angkat benda-benda seperti itu saja. Dan satu lagi general waste. General waste ni sampah yang tak boleh buat tu lah. Okey. Di Taiwan dikategorikan lagi. Dikategorikan lagi sampah yang boleh kompos dan sampah yang tak boleh nak buat apa-apa. Okay. Contoh macam kasut. Kasut boleh buat apa? Boleh recycle. Jadi topi. Tak boleh kan? Baju. Mungkin boleh lah kan? Tapi ada benda tak boleh recycle. Tapi kalau benda yang boleh kompos, dia kompos. Sama ada untuk buat baja ataupun untuk bagi babi makan. Sebab dia orang banyak ternak babi. Kita kat sini tak cukup. Ladang ternak kita tak cukup. Jadi babi tak cukup. Sampah tak boleh lah. Cuma kita boleh juga jadikan baja. Kan? Tapi yang paling penting, yang tak boleh buat apa-apa, yang tak boleh nak recycle, tak boleh nak kumpus, mereka akan takat incinerator untuk dibakar dan ditukarkan menjadi tenaga. Jadi tenaga elektrik. Kan? Kita fikir macam ini, Islamik tak benda tu. Ataupun Islam tak ada penting. Yang penting kita nak beramal nak masuk syurga. Sampah-sampah ni tinggal kat dunia lah. Itu yang saya teringat. Bila dulu saya dapat belajar pergi Jordan, saya duduk dekat Muar tu, uh, daerah Muar dekat Johor. Jirannya ramai yang Cina bukan Islam. Kiri kanan depan belakang semua Cina. Satu je rumah Melayu lain. Okey. Jadi bila dia kata, Ai, Ali belajar mana?" "Belajar Jordan nanti." "Oh Jordan, kotor tak?" Soalan dia, "Kotor tak?" Saya kata, "Kenapa nanti jaga kotor?" Ah, saya sudah pergi Cairo sama Pakistan lah. Kotor lah. Saya, kalau nak jawab Nanti Mekah lagi kotor Terutama di musim haji Sebab sampahnya tak ada sistem Sebab apa? Yang kita pentingkan Pahala seratus ribu kali ganda bersolat Di Masjidil Haram Habis sampah yang kau buang kat Masjidil Haram tu Keluar je Masjidil Haram Wow Hilton Wow Clock Tower KFC Burger King Dan sebagainya Sebab tu saya pernah usik Saya minta maaf ni kontroversial lah saya kata saya lebih suka untuk pergi ke Vatican. Kerana bila pergi ke sana, pertamanya banyak benda sejarah yang kita boleh belajar dan kotanya tidak dicemari dengan sampah dan kotanya tidak dicemari dengan orang yang nak buat untung pada kita. Dan kita pergi itu terasa keimanan yang meningkat. Astaghfirullahaladzim. Tak ada bukan? Tak maksudnya, ada suasana rasa ini, ada suasana keimanan kat situ. Bukan keimanan. Suasana apa? lari daripada keduniaan. lari daripada keduniaan. Iaitu kita rasa ada waktu untuk contemplate. Tapi Mekah ni, masuk majlis haram, subhanallah. Kita rasa insaf, ya Allah, dosa banyak. Ada. Keluar dari majlis haram, aku nak beli apa hari ni? Nak beli jubah. Okey, nak beli apa? Nak beli jam yang ada kiblat. Lepas ni, nak pergi makan KFC. Belakang aku nak beli tu. Aku nak shopping ni. Ni apa cerita ni? Perpustakaan terbesar di dunia di mana? Kongres Library di Amerika Syarikat. Ha? Siapa pergi itu dia wajib untuk menunaikan umrah di eh bukan menunaikan umrah. Untuk pergi ke kongres itu untuk lihat koleksi buku terbesar kat dunia. Kenapa tidak Mekah ataupun Madinah? Koleksi buku agama terbesar di dunia. Di mana di situ pelbagai bahasa sepatutnya ada. Tak boleh. Kerana apa? Dekat dekat Mekah tak semua buku boleh masuk. Hanya buku yang aliran dia saja boleh. Ha, itu dengan sendirinya kita telah memotong jalan untuk kita membina tamadun. Dah lah tamadun yang lepas kita dah banyak roboh. Masjid-masjid, makam-makam dah banyak roboh kat Syria. Masjid-masjid peninggalan segala benda muzium dah habis kena rompak dekat Iraq. Mesir dah hancur. Takkanlah tak boleh yang tinggal di Mekah pun dah hancur. Sekarang ni dibuatkan hotel besar lah, dibuatlah shopping kompleks, betul tak? Orang yang tinggal di Mekah tu dia lalu keluar dan dulunya ada istana Utsmaniyah bersebelahan di Mekah dah dirobohkan. Akhirnya apa yang tinggal untuk kita bangga dengan sejarah? Tak ada. Kurang-kurangnya adalah perpustakaan koleksi buku-buku Islam daripada seluruh dunia. Segala manuskrip dikumpul di Mekah ataupun Madinah. Ataupun ada muzium Islam terbesar. Ini muzium dekat KL, dekat belakang Masjid Negara. Kan? Ha, jadi lawak pula tu. Ke mana pergi Saudi? Ha, jadi bila pergi sana, seolah macam pergi untuk beribadat dan dari segi dunia, kita merupakan orang yang paling teruk sekali. Bandar yang paling kotor, rasuah paling tinggi, pendidikan paling corot. Kan? Jadi kat sini, nampaknya Islam tu telah hilang keindahannya Islam yang sepatutnya membina tamadun Islam yang membina manusia yang manusiawi akhirnya menjadi apa Islam yang hanya untuk perhiasan saja sebab tu kadang-kadang orang berlomba-lomba Berlomba-lomba untuk saya agak ter ter tersentak sikit orang berlomba-lomba buat program-program agama. Orang belum berlomba buat menganjurkan apa itu hijab de lah apa dan sebagainya. Tetapi hakikatnya orang Islam ramai lagi tak makan. Baru ni orang bincang tentang kad beri. Siapa baca kat status Facebook saya saya buat dialog eh budak dekat rumah murah kan. Itu dialog betul loh. Kisah bagaimana kita cerita coklat kat beri boleh makan tak boleh makan. Budak-budak kat rumah PPRT coklat kat beri pun tak mampu nak beli. Hakikatnya. Ada seorang kawan saya, dia, tengok, dia sibuk politik lah. Jadi dia kata ada seorang cikgu, pergi report kat dia. Anak murid dia selalu lemah dalam sekolah, selalu lemah. Dia tanya kenapa? Sebab tak makan. Eh, jadi tak puas hati, takkan tak makan? Jadi cikgu ni pergi ke rumah dia. Memang orang miskin. Jenis sewa bilik. Bukan sewa rumah, sewa bilik. Ha, duduk satu family kat situ. Satu rumah tu duduk kongsi banyak family. Kemudian di kawasan itu ada 200 orang yang nasib sepertinya. Ada yang apa seorang India masuk Islam dia lumpuh. Ya? Tidak dibantu dan sebagainya. Kemudian dia kawan saya ini pergi cerita dengan orang-orang kaya, kata kita ada orang macam ini kita kena fikir nak bantu. Tahu apa orang kaya nak kata? Dia orang semua pemalas. Aku dulu miskin juga tapi boleh berusaha, boleh jadi kaya, boleh berjaya. Dia orang ni semua nak lebih, semua nak ya astagfirullahalazim. Ha, tapi orang macam gini, jangan tanya kalau nak pergi umrah, pergi haji. Itu nombor satu. Kan? Nak buat program, tak apa saya boleh kasih duit nak buat program. Nak panggil orang ni, kita boleh buat. Ha. Kalau nak buat gitu, buat gini. Ada tafiz, tak apa kita buat tafiz. Ini ita'amul masakin. Memberi makan orang miskin. Mereka ni bukan tak kerja, ada kerja. Tapi kita mesti ingat, otak orang tak sama. Kalau orang semua sama cerdik, longkang tak ada orang nak angkat sampahnya. Kalau orang semua cerdik, sampah akan terbiar sebab tak ada orang nak kerja. Tapi ada orang yang otaknya dia boleh pergi sampai takat tu Dia kerja pagi, petang, siang, malam pun dia takat tu. Dan orang macam ini perlu ada support system untuk membantu terutamanya pendidikan anak-anak mereka. Sebab tu maka, macam orang-orang apa OKU ini kesedaran masyarakat itu. Sejauh mana kesedaran masyarakat untuk melihat OKU sebagai satu anugerah Tuhan kepada masyarakat untuk mereka peduli. Menunjukkan cintanya Allah pada kita dengan ciptakan mereka dan cintanya Allah kepada mereka dengan menciptakan kita. Malangnya pada hari ini, agama yang kita anuti ini tidak disikapi daripada sudut ihsannya. Inna allaha katabal ihsana ala kulli syait. Kita lebih nampak agama lebih untuk pentingkan diri sendiri. Kita beramal untuk kita masuk syurga. Orang lain lantaklah dia. Kan anjing nak mati, biarlah dia mati. Orang tu dan kalau kita nak bagi pun sekadar melepaskan batuk di tangga saja. Dan yang keduanya institusi agak itu institusi agama. Kenapa tidak? Saya bila lihat OKU tu semalam menangis dalam jiwa. Dekat luar tak nangislah nanti orang nampak orang kata apa lah dia nangis lah. Kan? Buat macuk lah kat luar, tapi dalam jiwa ni meronta-ronta. Okay. Bila lihat, saya terfikir, kenapa tidak ada one-stop center? Kita ada pusat zakat lah, Baitul Mal, Kutipan, ratusan juta. Kenapa tak boleh buat di setiap daerah itu, adanya pusat untuk OKU? Pusat pendidikan tak mana pun, orang boleh datang untuk mereka rasa tidaklah mereka ini terasing yang diberikan makanan kepada mereka, diberikan pendidikan. Mengapa tidak guru-guru kita hari ini kalau orang keluarkan biasiswa Jabatan Agama untuk belajar orang belajar syariah usuluddin. Lately ni antara untuk belajar medik dan untuk belajar siapa ni farmasi. Medik dia dah balik belajar, dia buka klinik sendiri, dia tak dia tak tolong kita, kan? Kenapa tidak dihantar cikgu-cikgu mengajar pendidikan khas ni untuk pergi ke luar negara belajar daripada sistem sana. Kerana sana, terutamanya negara Eropah, kalau orang tu beranak anak yang OKU, dia tidak akan menyesal. Sebab apa? Kerana dia tahu sistem yang ada tidak akan meminggirkan dia dan tidak akan membuatkan dia kurung anak dia. Kurang-kurang tak akan menyebabkan anak dia ni orang panggil sebagai budak bodoh. Sini, hmm, budak bodoh. Kepala tiga suku. Ini budak puan. Ini kan? Macam macam istilah kita. Sedangkan mereka itu mempunyai keperluan yang berbeza daripada kita. Dan inilah Islam yang manusiawi yang kita tak dapat. Jadi, saya pun tak tahu. Mungkin sinar ada boleh keluarkan isu ini kembali. Wajib sebenarnya bagi pusat-pusat zakat untuk menubuhkan. Wah, tadi kata nak suruh habis lima minit sebelum maghrib. Ni dah suruh berhenti pula. Okey. Tak apa. Pusat-pusat zakat mereka kena buat. Itulah pusat peduli OKU. Ataupun hantar pegawai yang boleh mendidik dan sebagainya. Okay. Dan boleh sebut hospital Islam. Eh. Hospital Islam dia punya charge lagi lebih kurang macam hospital tak Islam. Eh. Jadi kesimpulan ni gini. Anak-anak sekali, sekalian. Anak-anak pula. Sahabat-sahabat sekalian. Bila kita nak sikapi uspro ataupun protas dan sebagainya, sebenarnya melihat kepada sejauh mana kita memanusiakan kehidupan kita. Sejauh mana kita memanusiakan Islam yang kita amalkan ini. Dan bagi ustaz-ustaz, saya tahu kat sini ada yang ambil syariah dan sebagainya. Nak jadi ustaz-ustaz, janganlah jadikan agama itu sebagai batu loncatan nak mengaut kekayaan ataupun nak jadikan peluang politik kita. Tetapi jadikan agama itu sebagai ejen untuk kita sebarkan rahmah Allah ke seluruh manusia. Banyak ruang-ruang yang hari ini kita lihat ustaz-ustaz belum perjuangkan. Yalah saya cakap saya pun tak buat juga. Macam sejauh mana kita menubuhkan yang kita sekolah untuk bantu orang-orang susah untuk bantu OKU malah rumah jagaan haiwan. Kan? Hari ini kalau ustaz kata nak selamat nak bela binatang, nak selamatkan anjing semua. maksud kata ustaz ni dah rosak kan. tapi mengapa tidak? Mengapa tidak? Okey kalau saya mulakan, saya buat pusat jagaan anjing. Saya nak dapat pahala masuk syurga ni. Agak-agak apa reaksi orang? Wahabi. Tak Wahabi, liberal. Tak liberal, plural. Tak plural penceroboh. <laughs> ha, tapi itulah bagaimana Islam yang kita sikapi itu telah hilang kemanusiaannya. Jadi saya berharap untuk protas lah yang ada kat sini, istilah tak tak pergi ke mana. Tetapi sejauh mana kita membawa rahmat Allah ke seluruh dunia, itu yang insya Allah Taala akan hargai. Dan satu perkara bersyukurlah kerana Allah Taala tidak mempunyai sifat guru dan juga lecturer di universiti. Kerana guru dan lecturer universiti merupakan sifat yang lemah. Tetapi Allah Ta'ala bersifat dengan sifat yang sempurna. ar rahmanur Rahim. Kenapa? Sebab kalau guru, dia hanya cek, kalau periksa, dia cek jawapan dekat kertas periksa. Dia bagi markah, jawapan dekat kertas periksa. Betul tak Syair? Kan? Kau tak jawab, kau dapat kosong. Kau jawab salah, kau dapat markah sikit. Jawab penuh, markah penuh. Allah SWT tak bersikap seperti itu. Guru ni katakanlah, kamu belajar penat-penat. Belajar penat-penat pagi -penat. petang siang malam. Tiba-tiba time hari peperiksaan, makwa tinggalkan kamu. Ataupun Pak tinggalkan. Putus cinta, jawab periksa dah. Tak boleh jawab. Lemah longlai. Tak pun time nak jawab periksa, kena cirit-birit. Kan? Malam semalam demam. Tak pun England kalah. Jawab tak boleh. Kan? Ustaz, eh, ustaz, cikgu lecturer dia tak akan tanya dia tak akan eh dia ni aku nampak selalu belajar lah pagi petang siang malam duduk kat library sampai kena kunci kadang-kadang orang tak perasan dia ada dalam kan eh memang dia ni kaki belajar tak dia tanda dia kena tanda ikut apa yang dijawabnya itu betul tak ha. kalau dia jawab katakanlah kawan tu jawab kosong dia kasi markah penuh belakang auditor datang ni apa macam dia jawab kosong kau kasi penuh dia pula kena marah kan ha, dia pula kena kena persoalkan tapi dia jawab macam itulah jawab penuh mereka penuh tak jawab kosong alhamdulillah Allah Subhanahu taala tidak bersifat seperti itu Allah taala bersifat wa kulli a'malu fasayarallahu a'malakum Allah taala kata beramallah Allah taala akan lihat apa kamu amalkan dan tak lihat natijahnya innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha kau tak boleh bagi hidayat kepada orang yang kau nakkan. Allah oh, Ta'ala yang bagi hidayat. Kerja kau bagi dakwah saja. Kerja kau buat kerja untuk Islam. Kerja kau rahmatan lil alamin. Kerja kau bantu orang. Orang tu dapat hidayah, tak dapat hidayah, berjaya tak berjaya, itu Allah oh, Ta'ala punya kerja. Yang penting kita menjadi ejen rahmatan lil alamin. Protas sekalian, siapa apa pun kerja kamu, jadi ustaz ke, jadi doktor ke, jadi mekanik ke, jadi engineering ke, wartawan ke, juru kamera ke, tu tulis buku ke, kita letak dalam jiwa kita, kita nak jadi ejen rahmatan lil alamin. Itulah baru ada erti. Sama dengan kau protas ke, engkau tak stas-stas ke, kau tak pro ke, yang penting di sisi Allah Taala dia nampak kita. Orang dunia tak pandang, makhluk di langit doakan kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.